Kak Liberty, soal satu dan boleh ditampak di Facebook. Tulislah apa juga ucapan untuk majlis makan malam NS 2019 pada malam ini. Jadi, fotobus, kaunter fotobus akan dibuka daripada jam sudah pun bermula sekarang hinggalah jam 10.30 ataupun selebihnya pada jam 11 malam nanti. Jadi anda boleh pergi ke fotobus, ambil gambar sebanyak yang mungkin, unlimited shot, dan yang pasti pakaian yang anda pakai pada malam ini jangan satu pun tertanggal daripada badan anda kerana akan diadili oleh mereka, juri-juri untuk mengadili pakaian terbaik pada malam ini. Dan hadiah-hadiah tak terlupa boleh lihat di hadapan, hadiah-hadiah yang sangat lumayan, tetapi hadiah ini adalah untuk cabutan bertuah. Okey. Hadiah untuk pakaian lelaki, hadiah untuk pakaian terbaik diberikan kepada lelaki, pakaian lelaki terbaik, pakaian perempuan terbaik, pakaian prince and princess untuk anak-anak lelaki nama perempuan terbaik dan juga seterusnya, pakaian untuk keluarga yang terbaik. Jadi bagi mereka yang datang dengan keluarga masing-masing, pastikan jangan hilang pun anak-anak anda ke hotel ataupun ke kolam renang. Pastikan watak untuk keluarga itu akan dibawa ke hadapan untuk membawa pulang hadiah yang akan saya umumkan pada penghujung majlis nanti. Kau tutup, jadi, aku tahulah kau. Bagi mereka yang belum berlibat pantaran, bolehlah.